Okey, dalam video ni saya nak share pada anda tentang sistem bekalan air dekat rumah kita lah. Sistem bekalan air, dia ada dua jenis, iaitu dia ada sistem terus dan sistem tidak terus. Okey, sistem terus bermaksud air tu dia terus mengalir daripada meter menuju ke kelengkapan-kelengkapan paip dekat dalam rumah. Dia direct lah. Manakala sistem tak terus, merujuk kepada sistem bekalan air di mana air tu dia akan singgah naik ke tangki dulu dekat atas bumbung tu, kemudian barulah disalirkan menuju ke kelengkapan-kelengkapan paip yang ada dekat dalam rumah. Okey, alright. Okey, so untuk sistem bekalan air dekat rumah kita tu, okey, sistem bekalan air bersih, dia ada 4 paip, iaitu dia ada paip perkhidmatan, dia ada paip agihan, dia ada paip cuci dan dia ada paip limpah. Okey, so kita faham secara ringkas. So untuk paip perkhidmatan, okey, paip perkhidmatan ni dia menyalurkan air, menyalurkan air daripada meter dekat luar rumah tu pergi ke atas tangki, tangki ke atas bumbung lah, ataupun dia pergi ke sinki dapur. Biasanya sinki dapur biasanya dia akan pasang direct kan. Okey, kemudian kita pergi kepada paip agihan. Okey, paip agihan dia menyalurkan air, dia menyalurkan air daripada tangki tu, dia salurkan air tu pergi ke kelengkapan-kelengkapan paip yang ada dekat dalam rumah lah. Contoh macam sinki, macam shower, macam jamban, macam-macam lagi lah. Okey, untuk paip cuci pula, okey, fungsi paip cuci ni simple. Kalau kita nak cuci tangki dekat atas bumbung tu, firstly kita buka lah paip cuci ni. And then supaya air tu boleh disalirkan keluar terlebih dahulu, lepas tu barulah kita boleh cuci tangki tu. Alright. Kemudian paip limpah pula, dia adalah untuk menyalirkan air keluar jika pelampung ataupun bola yang mengawal paras air kat dalam tangki tu rosak. So that untuk mengelakkan air tu tidak melimpah keluar lah, in case kalau pelampung tu rosak. Alright. So itulah, kena pastikan keempat-empat paip ni lengkap kat rumah anda. Pastikan ada paip perkhidmatan, of course lah, paip perkhidmatan daripada meter ke tangki. Kemudian paip agihan daripada tangki pergi ke sistem paip dalam rumah. Kemudian paip cuci untuk kita mencuci, dan paip limpah supaya kalau pelampung rosak, bumbung siling kita tak basah. Okey, alright. So itu saja untuk sistem bekalan air rumah. Moga bermanfaat untuk anda sebagai rujukan. Okey. Jika anda ada apa-apa cadangan, pendapat ataupun komen, boleh share dekat ruang komen kat bawah. InsyaAllah saya akan share untuk the next video. Okey, jika anda tak subscribe lagi YouTube channel saya, boleh subscribe, okey. So itu saja, sekian. Assalamualaikum. Bye bye.